itu adalah 80% daripada kes-kes stroke sebab gumpalan darah, darah beku yang terjadi kerana beberapa sebablah, termasuklah kolesterol, termasuklah merokok dan sebagainya lah. Bekalan darah talang, apa yang berlaku adalah oksigen tak sampai ke sel otak tu. Bila oksigen tak sampai, oksigen tu sangat-sangat penting. Bila sel otak kita ni, dia very sensitive. Dia sensitif, lebih kurang macam 7 minit lebih. Tak ada oksigen, sel otak tu akan cedera dan rosak. Jadi, apa yang berlaku adalah stroke ni, bila bekalan darah ke kawasan otak terhalang dan menyebabkan komplikasi bergantung kepada lokasi mana yang terlibat. Macam dalam keadaan Cik Fazli adalah lokasi yang mengawal pergerakan, mengawal juga rasa, percakapan juga. Pada awal tak boleh cakap. Sebab muka pun wajah pun lemah kan. Macam lumpuhlah, kita tak boleh nak gerak. Macam nak verbalize, nak berborak tu. Jadi boleh jadi pasal dua benda lah yang utama. Satu ada terhalang kerana salur darah tersumbat. Tersumbat kerana gumpalan darah. Jadi itu umpama macam ni lah. Kalau kita pasang pipe dan pilih pipe, pusing-pusing-pusing, ada pula benda asing dekat dalam tu. Tak lalu, tak sampai dekat lokasi dia. Lokasi kekurangan oksigen rosak. Itu satu. Dan kita panggil tu stroke iskemia lah. Iskemia. Yang macam Cik Fazli, macam tu lah yang Cik Fazli dapat. Jadi itu adalah 80% daripada kes-kes stroke. Maksudnya yang paling kerap berlaku. Yang paling kerap berlaku. Paling kerap berlaku sebab gumpalan darah, darah beku yang terjadi kerana beberapa sebab lah. Termasuklah kolesterol, termasuklah merokok dan sebagainya lah. Yang 20% yang lebihan tu adalah di mana salur darah yang sampai ke bahagian sel otak kita pecah. Pecah atau membocor. Jadi darah tak sampai juga. Dia bila macam tu, dia pendarahan lah dalam otak. Jadi stroke ni ada dua jenis lah yang besar lah. Pendarahan dalam otak 20%. Kebanyakannya adalah macam kes Cik Fazli, iaitu stroke iskemia lah kita panggil.